Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar jemaah muslimah kita di Masjid Asy-Syafa'ah pada pagi ini? Ustazah harap semua kakak-kakak, makcik-makcik, adik-adik yang Ustazah kasihi berada dalam keadaan yang sihat sejahtera hendaknya. Jadi bagaimana kita pada pagi ini sudah bersedia untuk kita ikuti perbincangan hadis kita yang seterusnya sebagaimana yang terdapat dalam kitab yang menjadi rujukan kita. Okey, kita apa menjadi rujukan kita? Kitab Syarah Hadis Wanita. Ada banyak hadis di dalam kitab ini, tetapi hanya hadis-hadis yang menjadi pilihan kita sahaja ya yang akan kita bincangkan. Walaupun nama kitabnya disebutkan sebagai kitab syarah, tapi saya dapati syarahnya tak berapa adalah ya. Jadi ustazah yang kena syarahkan hadis-hadisnya. Jadi sebab itu kita perlu pilihlah mana hadis yang sesuai ya untuk kita bawa sebagai perbincangan. Jadi nanti kita akan dapati kita akan skip banyak halaman bagi menyesuaikan perbincangan ya dengan keadaan kita, dengan konteks kita ya. Yang penting mudah-mudahan setiap apa yang kita bincangkan kita akan dapat manfaat dari hadis-hadis yang boleh kita amalkan dalam kehidupan kita. Baik muslimah, pada pagi ini kita akan masuk pada perbincangan hadis kita yang ke-16 yang saya ambil dari halaman kita yang ke-100. Okey? Hadis kita yang ke-16 bertajuk wanita dan kehormatan diri, terdapat di muka surat kita yang ke-100, tetapi di kitab kita ini mendatangkan topik yang berbeza. Ya, jika lihat di muka surat yang ke-100 ada topik bertajuk mimpi Nabi SAW tentang para wanita penzina. Jadi itu tajuk yang terdapat di dalam kitab kita. Namun untuk pengajian kita, ustazah ubah sedikit ya, bukan sedikit, banyak tu. Ustazah ubah tajuknya menjadi wanita dan kehormatan diri. Lebih sedaplah bunyinya ya daripada apa yang terdapat dalam kitab kita. Baik muslimah, di dalam kitab kita ini mendatangkan kepada kita tentang mimpi Nabi SAW yang baginda melihat azab yang Allah Subhanahu wa taala timpakan kepada penghuni neraka. Jadi antara azab yang Nabi SAW diperlihatkan di dalam mimpi tersebut ialah azab yang mana sebagaimana yang terdapat di dalam hadis ini, iaitu sebuah hadis yang begitu panjang ya, sebagaimana juga yang terdapat dalam kitab kita menyebutkan bahawa dalam sebuah hadis yang panjang ada seorang sahabat Nabi bernama Samurah bin Jundub meriwayatkan bahawa Nabi SAW bersabda. Okey, jika kita lihat ini Jundab ya, Samurah bin Jundab. Saya tak tahulah kenapa terjemah Jundub di situ, mungkin ada cara pembacaannya sedemikian. Jadi di sini hadisnya panjang, cuma kita nak ambil poin penting sebagaimana yang bertepatan dengan tajuk kita ya pada pagi ini. Jadi Nabi SAW pun ceritakan tentang apa yang baginda lihat dalam mimpi itu. Nabi kata, "Fantalaqna fa'ataina ala mithli tan-nur." Jadi kami pun melanjutkan perjalanan. Sebagaimana yang saya sebutkan tadi, ya, Nabi diperlihatkan dengan satu demi satu azab yang Allah Subhanahu wa taala
ditimpakan ke atas penghuni neraka. Jadi setelah Nabi SAW diperlihatkan dengan satu azab, Nabi pun pergi ke satu tempat yang lain. Maka di sini ya tempatnya, Nabi kata fantalaqna fa'ataina ala misli tannur. Kami pun bertolak, kami berangkat daripada tempat itu dan kami pergi ke satu tempat yang disebutkan sebagai tempat berbentuk seperti tungku api. Tempat pembakaran lah, senang kita kata, macam tempat untuk membakar keadaannya. Jadi di sini perawi mengatakan dalam hadis ini, qala wa ahsibu annahu kana yaqulu. Jadi dalam cerita itu saya dengar Nabi seolah-olah menyebutkan begini kepada dia, ya, dia kata fa idza fihi laghatun wa aswatun. Pada tempat itu terdapat suara yang bising, suara gaduh lah kata, suara jerit pekik yang bising dan membingitkan. Qala, jadi Nabi kata apa? Fattala'na fihi fa idza fihi rijalun wa nisa'un uratun. Jadi di situ Nabi lihat ada di kalangan wanita dan lelaki uratun. Ya, Nabi kata uratun, yang bertelanjang. Mereka ini tidak berpakaian. Lelaki dan wanita di tempat yang terjerit-jerit, terpekik-pekik itu, kan, mereka ni dalam keadaan yang bagaimana? Nabi ceritakan di sini auratun, mereka dalam keadaan yang bertelanjang. Lalu apa kata Nabi? Wa idahum ya'tihim lahabun min asfala minhum fa idza atahum dhalika lahabu dawdaw. Qala qultu lahuma ayil malakaini ma haula'i. Qala wa amma ar-rijalu wan-nisa'u al-'uratu alladhina fi mithli bina'i at-tannur fahumuz zunatu waz-zawani. Jadi ketika Nabi SAW, ya, dia kata di tempat yang ada suara gaduh, jerit pekik yang membingitkan itu, terdapat di kalangan lelaki dan wanita yang bertelanjang. Bila Nabi SAW melihat keadaan itu, ya, kita lihat di sini pada terjemahan ini yang saya tampilkan, ya, Nabi kata tempat itu, kenapa mereka dalam keadaan yang terpekik terpekau tu tadi, kan, yang mereka pekik dengan suara bising yang berteriak tu, datang api yang menyala-nyala dari bawah mereka. Dan ketika api itu mendatangi mereka, maka mereka pun berteriak-teriak. Bila Nabi SAW melihat keadaan itu, Nabi pun bertanya kepada dua malaikat yang mengiringi Nabi SAW dalam perjalanan itu. Jadi Nabi tanya kepada mereka, siapa lelaki dan wanita ini yang mana mereka itu dalam keadaan telanjang, di bawah mereka datang api, lalu api ni kejar mereka, ya, bakar bawah mereka ni, bakar bahagian bawah mereka. Itu yang menyebabkan Nabi dengar di tempat itu ada suara gaduh, iaitu suara bising, suara yang berteriak-teriak. Jadi Nabi tanya siapa orang-orang ini, kan? Jadi kalau kita lihat kepada riwayat yang panjang itu, malaikat berdua ini mereka tak jawab persoalan Nabi. Bahkan mereka suruh Nabi, jom kita jalan ke tempat yang lain. Tapi nak dipendekkan cerita tentang siapa lelaki dan wanita bertelanjang itu yang di bawahnya dibakar dengan api, di akhir hadis ini Nabi SAW diberitahu kepada baginda oleh kedua malaikat itu, lelaki dan wanita telanjang yang berada dalam tungku api tersebut, yang mana api itu membakar mereka daripada arah bawah itu. Malaikat kata apa? Mereka adalah lelaki dan wanita penzina. Mereka adalah lelaki dan wanita yang mana dalam kehidupan mereka, ketika hayat mereka, mereka melakukan apa? Mereka ini berzina. Dan dalam hadis ini menyebutkan wanita yang berzina. Di sinilah, ya,
muslimah kita kata betapa pentingnya kita menjadi seorang wanita yang menjaga kehormatan diri kita. Kerana azabnya begini yang Allah Subhanahu wa taala sediakan untuk mereka. Justru bila kita melihat kepada pengajaran dari hadis kita yang ke-16 ini, ada beberapa perkara yang ingin saya tekankan dari perbincangan yang terdapat dari hadis yang baru kita sampaikan itu tadi. Apakah ia? Pertama, kita lihat begini. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita ini bila namanya kita seorang yang beriman kepada Allah. Wanita yang beriman kepada Allah. Antara perkara yang Allah perintahkan kepada wanita-wanita yang beriman ialah menjaga kehormatan diri mereka. Ini sebagaimana yang terdapat dalam surah An-Nur ayat yang ke-31. Apa kata Allah dalam surah An-Nur ayat yang ke-31? Allah ingatkan kita ini, iaitu wa qul lil mu'minati, dan katakanlah kepada perempuan-perempuan yang beriman. Kita adalah wanita-wanita yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Justru perintah ini, peringatan ini diberikan kepada kita sebagai wanita yang beriman kepada Allah. Jadi wanita yang beriman kepada Allah, apa perintah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka? Kita lihat di sini ada beberapa perintah, iaitu Allah kata apa? Yaghdudna min absarihin. Hendaklah mereka menyekat pandangan mereka daripada memandang yang haram, iaitu mereka hendaklah menundukkan pandangan mereka, menjaga pandangan mereka agar mereka tidak melihat perkara-perkara yang haram. Dan wanita yang beriman, ketika mereka menyekat pandangan mereka, mereka juga wayahfazna furujahunna. Yang saya warnakan dengan warna merah ini sebagai satu penekanan kepada kita wanita yang beriman agar kita memelihara kehormatan kita, iaitu memelihara faraj kita, memelihara kemaluan kita daripada apa? Dari perbuatan zina. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha waliyadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna. Dan janganlah mereka memperlihatkan perhiasan tubuh mereka kecuali yang zahir daripadanya, dan hendaklah mereka menutup belahan leher bajunya dengan tudung kepala mereka. Dan janganlah mereka memperlihatkan perhiasan tubuh mereka melainkan kepada suami mereka dan juga lelaki-lelaki yang disebutkan dalam surah An-Nur pada ayat yang ke-31. Namun yang paling penting sekali muslimah, perkara yang ingin saya tekankan ialah berkenaan dengan pengajaran hadis yang ke-16 yang baru kita bincangkan tadi. Menjaga kehormatan diri, menjaga kemaluan kita, iaitu faraj kita, ia adalah perintah Allah Subhanahu wa taala. Kerana menjaga kemaluan kita, ia adalah antara cara kita menjaga kehormatan diri kita. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada kaum lelaki agar mereka menjaga kemaluan mereka, begitu juga kita wanita. Wanita yang beriman, ciri-cirinya ialah mereka itu jaga faraj mereka. Mereka tidak melibatkan diri mereka dalam perzinaan, melainkan mereka itu bila mereka mengadakan hubungan badan mereka, hubungan seksual itu adalah dengan yang halal, iaitu suami mereka. Ini adalah ciri-ciri wanita yang beriman kepada Allah, iaitu mereka menjaga kehormatan mereka. Kedua, pengajaran yang kedua, kita lihat begini, jangan dekati zina
bila Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan kita agar kita menjaga kehormatan diri kita, ini menunjukkan bahawa jangan sesekali kita ini menjadi seorang muslimah yang mendekatkan diri kita dengan hal-hal yang berbentuk zina ini. Sebab itu dalam surah Al-Isra, Allah Subhanahu wa Ta'ala ingatkan kepada kita, wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Jangan kita ini menjadi wanita. Ya, di sini umum, ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala sebenarnya perintahkan kepada lelaki dan wanita. Tapi lantaran perbahasan kita memfokuskan kepada wanita, saya nak tekankanlah, ya, kita bila kita jadi seorang wanita yang beriman kepada Allah, tadi pertama Allah perintahkan kepada kita agar kita jaga faraj kita ini. Maknanya apa? Allah Subhanahu wa Ta'ala larang kita dekati perbuatan zina. Sebab itu di sini Allah perintahkan kepada kita, jangan kita menjadi wanita yang mendekati perbuatan zina. Kerana apa? Allah tekankan kepada kita, innahu kana fahisha. Perbuatan zina itu adalah perbuatan yang keji. Sebab itu dalam agama kita, setiap perkara keji, setiap perkara yang boleh mendatangkan mudarat kepada diri kita, Allah larang untuk kita lakukan. Maka di sini Allah Subhanahu wa Ta'ala larang kita dekati zina. Kerana apa? Ia adalah perbuatan yang keji dan ia adalah perbuatan yang mana bawa kita kepada kerosakan, iaitu sa'asabila, satu jalan yang jahat. Ketika para ulama tafsir, ya, mereka mentafsirkan perkataan wasa'asabila, mereka kata apa? Di sini saya datangkan pelbagai pendapat ulama tafsir berkenaan dengan maksud zina adalah jalan yang buruk ataupun jalan yang jahat itu tadi. Di sini, ya muslimah, kita lihat Imam At-Tabari ketika beliau mentafsirkan ayat itu, beliau kata zina ini adalah jalan ahli maksiat dan juga jalan mereka yang melanggar perintah Allah. Maka sebab itu, ia adalah jalan yang paling buruk yang bawa pelakunya, iaitu kita ini, bila kita buat perkara itu, ke dalam neraka Jahannam. Sebab itu tadi, dalam hadis kita yang ke-16 ini, Nabi diperlihatkan dengan lelaki dan wanita yang diazab oleh Allah kerana ia adalah perbuatan ahli maksiat, iaitu adalah perbuatan yang mana kita melanggar perintah Allah. Kerana apa? Allah perintahkan kita agar jangan kita dekati zina, tapi kalau kita buat, bermakna kita melanggar perintah Allah. Dan mereka yang melanggar perintah Allah ini, sebagaimana pentafsiran yang dikemukakan oleh Imam At-Tabari dalam kitabnya, beliau menyatakan bahawa pelakunya akan dibawa ke dalam api neraka. Begitu juga bila kita melihat kepada pentafsiran yang ditampilkan oleh Imam Al-Qurtubi. Imam Al-Qurtubi ketika dia mentafsirkan ayat ini, dia kata apa? Zina itu adalah jalan yang buruk. Kerana zina, ia akan bawa kita ke neraka. Jadi zina adalah antara dosa besar dan tiada percanggahan para ulama tentang ia adalah dosa besar dan ia adalah dosa yang mengandungi kekejian. Kita semua tahu kan betapa zina ini adalah perkara yang boleh bawa kepada hal-hal yang keji. Bila berlakunya zina, ia akan menyebabkan berlaku permasalahan nasab, ya, zuriat keturunan. Bila ada yang melahirkan anak di luar nikah, ia merosakkan hubungan kekeluargaan, merosakkan nasab, akhirnya nanti akan bawa banyak masalah di kemudian hari. Sebab itu Imam Ibn Kathir rahimahullah, ya, bagi saya dia juga sependapatlah dengan Imam At-Tabari dan juga Imam Al-Qurtubi ketika mentafsirkan ayat ini. Dia kata apa? Zina itu adalah seburuk-buruk jalan hidup kita. Bila kita memilih untuk berzina, bila kita memilih menjadikan zina itu sebagai lifestyle kita, ia adalah satu keadaan kehidupan yang buruk yang tidak mendatangkan ketenangan dan juga kebahagiaan dalam kehidupan kita.
dunia dan akhirat. Maka sebab itu begini ya, kita lihat pada pengajaran kita yang berikutnya. Tadi Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita sebagai seorang wanita agar kita jaga kemaluan kita, jaga kehormatan diri kita sebagai seorang wanita yang beriman. Maka sebab itu antara caranya ialah Allah larang kita agar jangan kita ini dekati perbuatan zina, kerana perbuatan zina itulah yang boleh merosakkan kehormatan diri kita sebagai wanita yang baik-baik. Atas dasar itu yang ketiga kita lihat di sini, pengajaran yang boleh kita ambil ialah orang yang melanggar perintah Allah, yang mana dia menjadikan zina sebagai cara kehidupan dia, Allah Subhanahu wa taala tidak akan lepaskan dia, yang mana Allah akan berikan kepada dia dengan dosa, Allah berikan kepada dia dengan azab, dan Allah akan berikan kepada dia dengan balasan sebagai seorang yang penzina. Sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam surah Al-Furqan kita di sini ya. Apa kata Allah? Allah ingatkan kepada kita, walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Ayat ini Allah ceritakan tentang ibadur Rahman, iaitu hamba yang mendapat kasih sayang Allah. Hamba yang mendapat kasih sayang Allah, jika kita lihat di sini bagaimana ciri-cirinya, mereka adalah insan yang wala yaznun, ya, mereka adalah insan yang tidak berzina. Kerana apa? Allah kata wa may yaf'al dzalika yalqa athama. Siapa yang melakukan demikian, iaitu siapa yang melakukan antaranya ialah perbuatan zina, maka mereka itu akan mendapat balasan dosa dari Allah, itu mendapat balasan azab api neraka dari Allah Azza wa Jal. Maka atas dasar itu muslimah, Nabi SAW, ya, baginda mengajarkan kepada kita dengan doa. Antara doa yang boleh kita baca sebagai antara jalan ataupun antara cara untuk kita melindungi diri kita dari perbuatan zina itu, ya, Nabi SAW pernah ada seorang sahabat yang bernama Syakal bin Humaid, ya, seorang sahabat yang bernama Syakal ibn Humaid. Dia datang bertemu Nabi SAW. Dia minta kepada Nabi agar mengajarkan kepada dia dengan doa yang mana dia boleh gunakan untuk melindungi diri dia. Doa yang bila dia baca, doa itu boleh digunakan untuk melindungi diri dia. Jadi Nabi SAW, ketika Syakal ibn Humaid ini, dia datang kepada Nabi, dia kata kepada Nabi, Ya Rasulullah, alimni ta'awuzan ata'awwadhu bih. Wahai Rasulullah, ajarkan kepada aku satu pendinding yang mana aku boleh mendinding diri aku dengannya. Jadi Nabi SAW memegang bahunya, ya. Dalam kisah ini Nabi pegang bahu dia ni. Nabi pegang bahu Syakal itu tadi, Syakal ibn Humaid. Lalu Nabi SAW ajarkan kepada dia dengan doa. Apa doanya? Kita lihat di sini. Nabi ajar kepada dengan Syakal ini dengan satu doa, iaitu Nabi baca, Qul, Nabi kata, ucapkanlah ataupun engkau bacalah, Allahumma inni a'udzu bika min syarri sam'i wa min syarri basari wa min syarri lisani wa min syarri qalbi wa min syarri mani. Apa maksudnya doa ini muslimah? Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari keburukan telingaku ataupun dari kejahatan telingaku, dari
keburukan mataku, dari keburukan lisanku, dari keburukan hatiku, dan dari keburukan maniku. Ya, dari keburukan maniku. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi, yang mana status hadis ini adalah sahih. Dalam doa ini, di bahagian yang terakhir sekali, ya, di situ, Nabi ajar kepada Syakal Ibn Humaid itu tadi, dengan doa yang mana last sekali Nabi kata apa? Minta perlindungan kepada Allah daripada kejahatan mani, kejahatan air mani, atau dengan kata lain, kejahatan kemaluan kita. Kemaluan kita, bila kita kata ia buat perkara-perkara yang jahat, ia adalah perbuatan yang menjerumuskan dirinya kepada perzinahan. Ya, perbuatan yang menjerumuskan dirinya kepada perzinahan. Jadi, sebab itu, ketika para ulama hadis, mereka mensyarahkan hadis ini, iaitu pada bahagian min syarri maniyyi. Contohnya dalam kitab Tuhfatul Ahwazi menjelaskan ialah kita mohon perlindungan Allah daripada kejahatan kemaluan kita, daripada perbuatan zina dan apa-apa yang boleh menjerumuskan kita ke dalam perbuatan zina. Maka itu maksudnya bila kita minta perlindungan kepada Allah dari kejahatan mani kita. Doa ini boleh kita amalkan muslimah, ya, agar ia menjadi pendinding untuk diri kita. Bukan hanya pada kejahatan, tadi kan Nabi sebut, pada kejahatan telinga kita, ya, pada kejahatan pandangan mata kita, okay, dari kejahatan apa tadi, lisan kita, lidah kita, dari kejahatan hati kita, tapi juga yang bertepatan dengan konteks perbincangan kita pada pagi ini, kita mohon kepada Allah agar Allah jaga kemaluan kita ini, agar ia tidak terlibat kepada dosa yang akhirnya akan menyebabkan kita ditimpa dengan azab api neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Dan saya harap mudah-mudahan perbincangan kita pada pagi ini, ya, ia menjadi peringatan untuk diri saya dan kita semua sebagai seorang muslimah, agar kita berusaha menjaga kemaluan kita. Betul ya muslimah, kadang-kadang ada orang, dia berdalih, dia memberikan alasan, kononnya dia kata dia sunyi, dia perlukan lelaki, sebab itu dia berzina dan sebagainya. Tapi kita kena ingat muslimah, wanita yang benar-benar dia menjaga keimanan yang ada dalam hatinya, kesunyian-kesunyian yang ada itu tidak akan menyebabkan dia melibatkan dirinya dalam keadaan yang dosa. Kerana kita ni, yang paling penting sekarang kita ni nak jaga iman kita ni. Sebab itu keimanan ia akan menjadi benteng bagi diri kita, agar kita ni tidak melakukan perbuatan dosa atas alasan apa sekalipun. Maka sebab itu ya muslimah, banyak beristighfar kepada Allah. Minta Allah jauhkan diri kita ni daripada perbuatan-perbuatan yang tidak baik, perbuatan-perbuatan keji. Sebab itu Nabi ajarkan kepada kita dengan doa itu tadi. Maka ayuhlah kita bersama-sama beramal dengan doa itu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala lindungi kita, untuk kita jaga kehormatan diri kita ini, ya, agar kita tak terjebak kepada perkara-perkara zina. Wallahu a'lam bissawab. Terima kasih muslimah di atas perhatiannya. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada pagi ini, ia menjadi sesuatu yang bermanfaat untuk kita amalkan, untuk kita sama-sama, ya, menjaga kehormatan diri kita sebagai seorang wanita yang beriman kepada Allah, sebagai seorang wanita yang mengaku diri kita sebagai seorang muslimah. Saya tutup kuliah kita pada pagi ini dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.